Datuk Seri Najib Tun Razak mahu UMNO terus menerajui kepimpinan bagi menjamin keadilan sosial orang Melayu tanpa menafikan hak bangsa lain. Presiden UMNO itu menegaskan pengukuhan konsep keadilan sosial memastikan rakyat dapat berkongsi kekayaan dan sekaligus merealisasikan matlamat menjadi sebuah negara maju. Najib menegaskan usaha membangunkan orang Melayu tidak bermakna parti itu adalah rasis. Tegasnya dalam soal keadilan sosial, orang Melayu merupakan 67% penduduk negara dan jika golongan ini terpinggir, maka akan timbul ketidakstabilan. Sebab itulah saya kata demi keadilan sosial dan kestabilan jangka panjang, orang Melayu dan Bumi Putera mesti ditingkatkan kedudukan mereka. Seimbang. Kongsi kekayaan, itu dia. Saya kata, beritahu, jangan apologetik. Ini hak kita. Ini kita mesti laksanakan. Tapi kita tak nafikan hak kaum lain. Bila masa kaum lain terbantut perkembangan kedudukan mereka dalam negara kita, bila masa? Bila masa kita laksanakan DAB, adakah mereka ini terpinggir? Adakah rezeki mereka terputus? Terbukti bahawa kerajaan berpimpinan UMNO adil pada semua kaum. Justru katanya UMNO akan bersungguh-sungguh memperkasa agenda Bumi Putera yang disifatkan sebagai agenda nasional. Proses itu bagaimanapun menuntut kebersamaan orang Melayu termasuk sanggup menanggung kesakitan sementara untuk mendapat pulangan yang baik pada masa depan. Ia termasuk terpaksa menghadapi kekangan ekonomi dalam bentuk subsidi yang besar dan tidak boleh ditanggung untuk masa yang lama. Jelasnya rasionalisasi subsidi petrol dan gula yang dilaksanakan sebelum ini mula menunjukkan kesan positif terhadap penarafan ekonomi negara. Penarafan itu penting kerana ia menunjukkan tahap kesihatan ekonomi negara.